Then I'll just get straight to the point. Tak payah kita lewat-lewat ni. B20 Kementerian Perusahaan Perladangan dan Komoditi. Saya merujuk pada butiran 010100 kod 2000 iaitu perkhidmatan dan bekalan. Pertanyaan saya adalah kenapakah pada tahun 2016 peruntukan 13 juta ni jatuh ke 4 juta saja. Ini merupakan potongan sebanyak 70%. Apakah kesan potongan drastik perbekalan ini? Apakah item-item yang telah dipotong daripada perkhidmatan dan bekalan? Saya juga merujuk pada butiran 010200 kod 4000 pemberian dan bayaran tetap pada tahun 2016 17 juta diperuntukkan. Pada tahun 2017 cuma daripada 17 juta ni dia potong 99% ke 36,000 saja. Pemberian apa yang telah berlaku dengan potongan ini? Ini adalah extraordinary. Saya juga merujuk pada butiran 070300 kod 40000 juga pemberian. Ini merupakan isu penting sebab dia ialah kempen lawan anti minyak minyak sawit. Daripada peruntukan 10 juta pada tahun 2016, ini merupakan satu peruntukan yang kecil, bukan besar. Dia jatuh ke 1.5 juta saja, kena potong 85%. Adakah ini satu potongan yang tidak masuk akal, tidak terlalu drastik? Kerana industri sawit mempunyai satu nama yang sangat buruk di Europe, di Eropah. We are under constant attack from environmentalists, dengan izin. We have never presented a proper explanation why our oil is better than Indonesia. Tapi sekarang, kempen ni kena potong 85%. Industri sawit ni 60 bilion setahun ekspor dia. Kenapakah kita tidak menggunakan duit yang secukupnya untuk menjaga nama baik industri ini? Dan tahun ini, tahun depan, potong lagi. Ya? Baik, perkara terakhir saya ialah P20 iaitu MPOB nombor 111, butiran 11101 di mana YB Jasin, kawan baik saya, telah tahniahlah pada dia sebab dia jadi chairman baru. Ya? Peruntukan chairman baru kita kena potong lagi daripada 8.7 juta setahun ke 6.5 juta setahun, jatuh 25%. Tolong beri explanation yang baik, saya nak dengar. Yang saya lihat banyak ni potongan untuk industri sawit ni, banyaknya potong benda yang buat kerja, ya, iaitu bajet untuk pengurusan, bajet yang betul-betul ada agenda. Tapi apabila kita lihat ke butiran 94000 NKEA, saya ingat pemandu ni tak ada cerita dah. Masih ada NKEA, semua orang kena potong, tapi NKEA ni tambah daripada 61 juta, 61 million allocated in 2016, tambah ke 79 juta pula. Apakah butiran NKEA ni yang di mananya kempen lawan minyak, anti minyak, ya? Kena potong ke 1.5 juta. Tapi NKEA naik 79 juta. Apakah kegunaan NKEA ini? Adakah ia untuk bayar beli aset ke, bayar konsultan ke apa? Ini nampaknya kementerian ini nampaknya terbaliklah. Jadi saya minta kalau boleh menteri bagi jawapan yang terperinci, kalau boleh malam ini, kalau tidak boleh tolong bagi tulisan yang terperinci sebab kita rasa industri sawit ini terlalu besar, terlalu penting kepada negara kita, perlu memberi satu penjelasan yang baik kenapakah bajet ini terbalik. Terima kasih.